few moments later. Boleh berjangkit, ooh, aku ni virus. Berakit ke hulu, melawan arus. Sakit sikit dulu, tak cukup masuk. Bila batuk-batuk, kau lepas di tangga. Para suhu sedang meningkat. Mula-mula kata suara ku kurang sihat. Takkan aku duduk diam terperangkap terasing. Lagu ku menular tersebar walau di quarantine. Go insane. Jaga-jaga di merata tempat. Jarak-jarak kini mula rapat. Banyak wajah sarung topeng. Tanya khabar pada khabar angin. Suara besar dalam stereo. Asyam nasir on the radio. Talah ku fresh setiap baris. Lirik bersih tak perlu ditapis. Ku boleh berjangkit, ooh, aku ni virus. Berakit ke hulu, melawan arus. Sakit sikit dulu, tak cukup masa. Bila batuk-batuk, kau lepas di tangga. Boleh ku, boleh ku, boleh berjangkit, ooh, aku ni virus. Berakit ke hulu, melawan arus. Sakit sikit dulu, tak cukup masa. Bila batuk-batuk, kau lepas di tangga. Cacing kepanasan di luar kawasan, masih di zon selesa. Budak hingusan tak cover diri, badan pula binasa. Dah mula resah, buat apa saja kalau sanggup. Tangan kotor, cuba basuh, keeping it clean, don't drop the soap. Pusing-pusing in a spiral, buat sampai jadi viral. Bagi semua orang sangkut, kepala mula menganggur. Hilang mengantuk, I got the end of the cure. Make you addicted and you want some more. Irama lagu berulang-ulang.